Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah, saya telah selamat tiba di Teluk Melano, lokasi yang paling hujung di negeri Sarawak. Dan bersama saya adalah banner untuk package umrah untuk penyelesaian diri daripada Global Travel dan Tours. Dan bersama Duta dan Muktawif yang tidak asing lagi di Putatan, iaitu Tuan Haji Lamsin Haji Anggali. Okey, teman-teman, sekiranya anda berhajat untuk menunaikan umrah, bolehlah menghubungi beliau di nombor yang tertera. Alhamdulillah, sampai hajat kita dan juga beliau untuk pemasangan banner di Teluk Melano, 0 km. So, okey, terima kasih atas perhatian semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.